Presiden Parti Warisan Sabah Warisan, Datuk Seri Muhammad Syafie Abdal percaya ahli UMNO yang keluar parti dan menyertai warisan kerana keyakinan mereka dengan prestasi pentadbiran kerajaan warisan setelah mentadbir kerajaan negeri dengan telus dan integriti. Bagaimanapun, jentera Parti Warisan diingatkan tidak hanya berpuas hati tetapi harus meningkatkan usaha menjelang hari pengundian Sabtu ini. Saya harap semua jentera parti kerja keras, ya, siang dan malam, reach them out, sampai dampingi mereka, ketahui mereka apa sebenarnya yang mereka rasa, apa yang mereka masalah yang mereka hadapi, dan ini akan dapat kita mengatasi besok nanti selepas pilihan raya kita akan lihat. Beliau ditemui sempena majlis santai bersama Presiden Warisan Datuk Seri Muhammad Syafie Abdal di Kampung Bin Suluk, Membakut. Datuk Muhammad Syafie menerima kemasukan seramai 570 ahli baru termasuk daripada 5 cawangan UMNO yang dibubarkan, antaranya cawangan UMNO Bin Suluk, Cahaya Bintang dan cawangan UMNO Kampung Sungai Terajun.